Lawan? Lawan. Warna ni lawa. Baik. Ada orang datang rumah ke? Orang panggil ustaz. Baik. Kenapa panggil ustaz? Kat rumah kita ni ada bau pelik. Bau pelik? Ha, 2-3 hari ni. Oh, ada benda apa dalam rumah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Isteri saya dia kata ada bau pelik dekat dalam rumah ni ustaz. Dekat mana bau? Saya pun macam ada bau juga dekat ni. Dekat tempat ustaz duduk tu pun ada cuba ustaz bau dekat tempat tangan ustaz letak tu. Ha. Oh. Teruk dekat bau. Langsi saya pun ustaz. Siap ustaz scan dulu eh. Ha, tolong ustaz. Uff. Teruk be. Siapa ni? Ini perbuatan siapa ni? Ni manusia buat ni. Ni angkaran orang ni. Kenapa bau panggil ustaz? Kalau ustaz datang daripada dulu dah selesai masalah ni. Sebab dia pernah jadi sebelum ni ustaz. Lepas tu saya ambil, saya basuh. Lepas tu saya pasang balik dah hilang dah sikit. Tiba-tiba seminggu, dua minggu lepas saya pasang tu jadi balik. Jadi balik. Maknanya orang dengki tu memang berulang kali dia buat. Tak ada ustaz. Ustaz faham, ustaz faham. Tapi ustaz saya nak tahu jugalah maknanya ni siapa ustaz hantar, siapa punya barang. Kalau ustaz bagi tahu takut jadi pergaduhan. Boleh bergaduh. Sebab ni pada saya melampau. Ini tak lain tak bukan perbuatan orang dalam rumah ni juga. Apa ustaz ni? Saya dengan isteri saya je dua orang dalam rumah ni, takkanlah sayang saya ada buat apa dalam rumah ni? Orang kemas je. Sebab tu ustaz malas nak bagi tahu, tengok belum apa dah nak jadi pergaduhan dah. Kenapa ustaz? Bau ni daripada mana ustaz? Bau ni daripada mana? Okey, kalau tengok pada bau ni, ni adalah satu perangai dia. Dia dah jadi satu tabiat amalan dia. Selepas dia makan, dia lap-lap tangan dekat tempat ni. Lansir tadi tu, ustaz masuk, bawa kari kepala ikan tu. Alah mulut dekat situ? Tak ingatlah pula. Betul ke? Saya ke? Ustaz tuduh saya ke? Astaghfirullahaladzim, ustaz tak tuduh. Puan ada makan kari kepala ikan ke? Ya, yang makan kari kepala ikan. Saya tak makan kepala ikan. Sekejap, kalau saya main telefon kat bawah, tangan basah-basah tu mesti. Saya mesti lalak kat. So, memang awak punya kerjaan lah. Astaghfirullahaladzim. Sebab tengok tu saya kata. Tengok dah kena bayar ustaz dah. Eh, tak apa. Saya ikhlas. Saya minta maaf ustaz sebab saya be sorry be. Betul lah ustaz. Memang tak patut bagi tahu ustaz. Kalau bagi tahu memang boleh gaduh ustaz. Ini 3 hari lepas. Kadang-kadang tak jumpa tisu ustaz. Jadi paling dekat kita lap je lah mana-mana nak keringkan tangan. Lelaki kan, orang lelaki. Ni saya tak tahu. Itu sebab saya dah lap ketiak lah. Jadi selama ni sayang saya buat macam mana bagi hilang bau? Cabut ketin, basuh, lepas tu awak lap balik. Ustaz tak ada ke yang mudah-mudah ke? Ni pakai ni, Dr. Boom. Dr. Spray. Ha. Ni ini Dr. Boom ni memang sesuai untuk fabric. Dia wangi. 99% kuman habis bakteria. Oh, tu tak ada bau lah ustaz. Ni ustaz bawa pun standby saja. Nanti nak dapatkan cari je Dr. Boom. Lepas tu ustaz kata ustaz tadi tak payah bayar apa-apa, ustaz kata ikhlas je. Dr. Boom ni. Dr. Boom tu ustaz beli pun pakai kewangan juga. Pakai duit lah. Ya, ya. Yeah. Lepas ni saya takkan lap lah dekat lansir ke dekat kapet ke dekat ni sebab ni. Tapi tak apalah, kalau lap pun saya spray balik. Tak ada siapa tahu. Terima kasih banyak lah ustaz. Tak apalah, tak apa, insyaAllah. Jadi kalau tak ada apa-apa, saya minta di. Meleleh pula air liu bercakap. Berbual kalau kena tu berkat. Berkat. InsyaAllah saya minta diri dululah. Kalau ada apa-apa puan. Hai. Ustaz lap apa ni dekat sini tadi? Ali ustaz tadi. Minta maaf lah. Tak apa, yang tu free. Ustaz pun sama juga. Suka lap-lap juga.